Di Kuala Krai, Kelantan, lebih 50% penduduk yang belum mendaftar vaksinasi didapati bukan kerana enggan menerima suntikan, sebaliknya kurang maklumat selain tiada liputan internet di kawasan mereka. Justeru pendekatan turun padang dan pusat pemberian vaksin bergerak menjadi kaedah lebih berkesan bagi kelompok masyarakat berkenaan. Hasil tinjauan mendapati sebahagian besar penduduk mahu menerima vaksin namun mereka tidak mengetahui kaedah terbaik untuk mendaftar di kawasan mereka. Pegawai Kesihatan Daerah Kuala Krai, Dr. Hazura Muhammad Zubir, daripada 87,000 individu berusia 18 tahun ke atas yang layak di daerah itu, hanya 27,000 atau 31.8% telah mendaftar. Dan kebanyakan orang kampung ni dia handphone yang biasa. Jadi tak boleh nak daftarlah secara online ataupun MySejahtera. Jadi itulah kekangan untuk penduduk di daerah Kuala Krai lah untuk daftar vaksin. Beliau ditemui selepas program outreach vaksinasi di Kampung Bahagia, Kuala Krai. Penduduk yang kebanyakannya warga emas terbabit nyata bersemangat dengan datang secara sukarela dengan bot masing-masing untuk menyertai program itu. Seramai 400 penduduk dari 10 kampung di Mukim Mambung menerima suntikan dos pertama di Masjid Kampung Berkenaan.